Buletin 1.30 bersama saya Izrina Amir Hamzah antara paparan 9 Mei. Rompakan bersenjata Pulau Baik Khamis lalu dipercayai kaitan orang dalam. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Lembaga Tabung Haji mengambil keputusan untuk menjual semula plot tanah di Pusat Kewangan Tun Razak Exchange TRX yang dibeli daripada One Malaysia Development Berhad 1MDB. Pengerusinya, Datuk Seri Abdul Aziz Abdul Rahim berkata setakat ini terdapat 3 pembeli yang bersedia menawarkan pembelian pada unjuran yang menguntungkan. Dalam satu sidang media khas, Datuk Seri Aziz berkata urusan penjualan dijangka selesai minggu hadapan. Kini Tabung Haji ujarnya sedang meneliti pembeli yang boleh memberi